Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, good morning semua. Semoga hari ini lebih baik daripada yang semalam. Semoga kita diberikan kesihatan yang baik, dilimpahkan rezeki yang mencurah-curah untuk kita nak teruskan kehidupan kita hari ini. Semoga dipermudahkan segalanya, insyaAllah. Alhamdulillah, Allah bagi saya kesihatan yang baik untuk saya nak manfaatkan kehidupan saya dengan diisi dengan benda-benda yang bermanfaat dan tak salah ilmu yang saya ada, pengalaman yang saya ada, saya kongsikan bersama. Salam untuk yang mana yang berada di negeri-negeri yang terkena PKP. So, PKP lah you all. Yang mana yang kena PKPP, so, kata pandai-pandailah jaga diri. Okay, kita jaga kita. Semoga kata insyaAllah ada hikmah yang Allah bagi ni. Ada hikmah yang mungkin orang kata benda ni yang Allah uji sedikit saja. Allah uji sedikit saja manusia. So, kita reda dan kita orang kata bagi happy kan kita punya orang kata kehidupan kita. Elakkan orang kata bersosial, elakkan duduk banyak duduk rumah lah, banyak duduk di rumah, insyaAllah. Alright, so untuk pagi ni saya nak share dekat you all macam mana cara nak handle kids fun. Dan ramai gila sebenarnya yang tidak tahu. Saya tahu sebab apa? Sebab semalam pun ada kes yang macam ni. You all tak tahu nak letak lawyer dekat mana. You all nak pakai saiz berapa sebenarnya. Itu yang you all kata was-was, you all macam confused. Aku pakai adunan ni lawyer mana aku nak guna? Aku pakai hak ni lawyer mana nak guna? So benda ni saya nak cuba educate dekat you all. Saya cuba nak bantu you all yang mana yang tak reti buat kids fun ni. InsyaAllah lepas ni dah pandai buat. Dan insyaAllah lepas ni you all pandai dah nak tentukan loyang mana yang you all hendak gunakan. Alright, so yang mana yang join saya punya live untuk pagi ni, tag kat komen dulu. Clear ke tak saya punya live untuk pagi ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi, good morning. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, so di sini saya nak share kat you all cara nak buat kids fun dan cara macam mana you all nak manage, you all nak tentukan loyang you all. Okay, you all jangan buat ikut-ikut dan sebab benda ni akan menjejaskan reputasi, akan menjejaskan kita punya mungkin you all baru nak belajar ataupun you all nak buat business. So tetapkan benda ni. Jangan duduk kata, oi, customer nak hak tu, okey boleh. Customer nak hak ni, oh boleh. Hak tu boleh. No, you all yang sendiri kena tetapkan. Barulah customer you all follow you all. Hey, bukan customer kata, saya nak sign ni boleh tak? Oh boleh. Saya nak saya tujuh boleh tak? Oh boleh. Faham mula lah Noris. Kalau saya buat saya ni berapa gram saya kena guna? Noris, kalau saya buat saya pak berapa gram saya guna? Kalau saya lapar berapa? Ha, so di sini you all kata benda ni, you all akan confused. Tak? You all kena tetapkan. Jangan dulu. Okey. Macam mana? Ha. Okay. Alright. Promo PJJ start sekarang ke? Yes. Siapa yang nak saya bantu you all, boleh terus WhatsApp team saya untuk dapatkan 50% saya punya promo untuk PJJ. Tak kira lah single ke, ekonomi ke, premium ataupun expert. Alright. Inilah masa dia. Kalau you all tak ambil peluang, tak curi peluang, orang tidak boleh nak bantu you all melainkan diri kita, bantu diri kita sendiri. Alright? Hai, mana ni leh? Kau tak ni. Ha. Okey. Siapa yang nak saya bantu you all? Okey, akak siapa yang yang PM tu boleh bantu dia, boleh bantu akak tu, Rohana Rahman tu bagi bantu dia permudahkan urusan dia. InsyaAllah Allah permudahkan urusan kita. InsyaAllah. Dengan izin dia juga. Camik. Ha, camik tadi. Okey. Alright, so untuk permulaan kita nak buat kek span, saya nak buat kek span vanilla dengan kek span coklat. So
di sini saya ada loyang sebesar 10. Saya nak buat saya besar ni sebab saya nak buat cake fruit flan. Sebab saya dah tetapkan dah. Itu yang saya buat deh. Bisnes saya dah tetap dah. Okey, nak ada dengan aku, kena aku dah tetap dah size 10. Kena tetapkan size 10. Akak confirm dulu dengan tim saya. Lepas tu nanti lagu mana berkecek berkira lah dengan tim saya. Tak ada masalah kak. Benda boleh bawa berunding kak. Jangan bimbang kak. Jangan bimbang. Alright, so saya dah tetapkan dah. Okey, yang mana yang nak order kek dengan saya, kek premium, terutamanya kek fruit flan, saya hadiahkan bersaiz 10. Dan inilah saiz 10. Saya tak buat saiz lain-lain, saya tak buat. Saya tidak buat. Dan dia nak order dengan saya, itu yang saya kena berkerah apa dok? Kena berkerah. You all yang mana yang nak buat bisnes, you all kena tetapkan. Tolonglah. Sebab apa? Sebab you all merumitkan saya. Sebab itulah saya share dekat you all benda ni. You all merumitkan saya. Sebab apa? Sebab you all WhatsApp saya, Noris. Kalau kalau customer tu nak saya ni berapa Noris? Kalau customer tu nak saya 7, saya nak jual berapa ni tu? Saya nak kira gana berapa adunan saya nak kena buat. Ha ni lah. Ha. Okay, so you all kena tetapkan dan saya dah tetapkan dah saiz 10. Okay, so untuk kek ni saya gunakan loyang saiz 10 dan saiz 9. Saiz 9 saya guna 2. Saya guna 2 sebab saya nak cepat masuk dan dia saya nak buat kata satu adunan yang sama cuma saya nak perbagaikan supaya masuk cepat dan dia kata boleh combinekan untuk satu luar dua loyang ni, dua kek ni kita combinekan untuk satu supaya kek kita ni nampak tinggi. Pedok tinggi dan besar. Itu yang saya buat. Benda ni kena kreatif. Jangan lupa share saya punya live. Lelah aku ni. Saya tak makan ke sekarang ni. Saya makan dulu mata deh. Makan ke pun? Buah pau. Okay? Boleh tak? Tak ada masalah. InsyaAllah saya bantu you all. Jangan bimbang. Jangan bimbang. Ada kata, Nori, saya ni ke, sudahlah PKP lah. Sudahlah nak nego lagu mana. Apa tak bolehnya? Saya ni alhamdulillah. Orang kata alhamdulillah syukur nikmat. Sebab apa? Sebab lagilah PKP ni, lagilah orang nak duduk saja duduk rumah, lagilah orang nak order, orang nak makan. Gitu deh. Makan ni dia. Orang kata dia nak sentiasa makan, beh. Manusia ni nak makan. Gitu deh. Okey. So untuk permulaan bila kita nak buat kek ni, pastikan loyang kita kena tahu dan panaskan kita punya oven kita. Okey, saya dah panaskan 2 sebab saya kena guna 3. So bila 3 tak muatlah untuk satu oven. Kalau 2 muatlah untuk satu oven ni. Tapi bila 3, lepas tu kek loyang tu saiz 10 dan saiz 9 dia agak besar. So saya terpaksa kena guna 2 lah. 2. Alright. 2. Akak keluar balik. Kalau siapa tak boleh nak tekan link tu, akak keluar balik. Lepas tu masuk balik. Lepas tu tengok kat komen tu, klik link. Gitu deh. Alright. So, yang ni saya guna loyang saiz 10. Loyang saiz 92. Okay. So, kita gunakan. Pastikan you all kena guna kertas parchment paper. Perok. Semalam saya dah tunjuk dah cara pengiraan. Kata saya yang mana yang join saya punya ekonomi semalam, you all kira deh. You all kira saya nak bantu you all. Seikhlas hati saya nak bantu you all. Saya nak bantu you all. You all kata you all kalau you all orang nak bantu tapi you all tak nak bantu diri you all, sajalah. Pedo, orang kata kufur nikmat. You all orang nak bantu you all. Saya nak bantu you all. You all tak nak bantu diri you all. Saja kata. Pedo. Saja dan jangan duk kufur nikmat. Sebab benda tu ada depan mata. Sama juga semalam saya kata, okey. Yang mana yang kata yang dah buat pengiraan tu, tolonglah
lah. Akak tolong lah akak kira-kira. Lepas tu akak snap picture. Lepas tu post dekat group ekonomi. Saya minta banyak-banyak dah. Sebab saya nak bantu you all seikhlas yang mungkin. Sebab saya nak you all belajar cara pengiraan yang betul. You all tahu kos sebenarnya berapa yang you all keluarkan. Dan saya insyaAllah saya bantu you all. Yang mana yang posting dekat group ekonomi tu, insyaAllah saya dan juga team saya akan bantu you all. Jangan bimbang. Alright? Jangan. Ada doa ni. Betul. Tengok. Ada dua. Alright. Hanya dalam live ni saja you all dapat. Tak saya buat live ya. Habislah. Ni. Peluai tu ada lebih mata kalau you all tak rebut. Sajalah. Sebab ramai gila kot. Ramai gila yang tanya. Nori, bila nak promo? Bila nak promo? Saya nak join. Saya nak join ni. Inilah. Nori tak boleh nak tekan link. Keluar balik. Masuk balik. Tekan link. Boleh. Pak boleh akak tu buat payment. Allah akbar akak semangat akak. Excited. InsyaAllah saya bantu you all. Apa sebenarnya masalah you all? Sebenarnya masalah you all beliau. Tahu tak? Masalah you all. You all tak reti nak buat kek. Tak tahu nak manage. Tak reti. Tahu tak? Ha. So benda tu insyaAllah saya bantu you all. Jangan dibimbang. Okay. So kita foto dulu paper ni. Tak dulu jalan ni. Boleh kak. Boleh tak ada masalah. Benda sini kak. Lapar ni. Nori, boleh bakar kek 2 biji sekali ke kalau apa besar tu? Boleh kak. Tak ada masalah. Yo, siapa 14 je? Hari ni, esok dan lusa. 12, 13, 14. Selasa, Rabu dan Khamis. Okey. Yang mana yang tak reti tu, better ambil basic dulu deh. Jangan duduk gagah kita ni. Okay. Siap dah. Jom. Berapa RM ya, Nori? RM gerio tu. Tiba-tiba kat RM gerio. Okay, so di sini, okay. Saya dah tetapkan dah. Okay, kek saya dah tetapkan dah. You all kena tetapkan. You all yang mana saya tahu. Yang mana dah ramai gila dah yang ambil resepi saya gunakan untuk you all punya bisnes you all. Tetapkan. Macam saya dah tetapkan. Okay, kek fruit flan, saya guna size 10. Saya dah tetapkan dah. Kalau customer tanya pun, saya bagi tahu. Okay, saya dah tetapkan dah benda ni size 10. Okey, saiz 10 yang berharga RM100. So benda ni, okey, customer dah tahu dah. Kalau customer ni memang dia repeat. Baru ni baru beli, kek duit tarik. Ni ada pula. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. PKPB ke? Dia nak makan. Mana si Yori nak makan? Dia nak makan. Pero. Okey, so untuk kita nak buat untuk saiz 10 ni, sebab kek dia besar. Kek ni besar. So, cara dia,
Okay, you all bila kita dah tahu dah, okay, untuk saiz 10 ni pastikan kita kena guna sponge meat. Kata vanilla sponge meat ni lebih kurang 350 gram. Perok. Kalau you all nak buat, kalau nak buat setahun-setahun saya ni 350 gram pun okey dah, sebab kita buat 3 lapisan. Kita buat 3 lapisan. Kalau you all nak buat benda tu nampak tinggi, sebab agak tinggi dia tak agak tak comel sangat agak. Sebab kek ni kek fruit flan. Sebab takut nanti tak reti nak manage untuk kita punya fresh cream pula. Sebab kek fruit flan ni dia lebih sesuai bila combinekan dengan fresh cream. Dia agak kuranglah sikit kira bila kita combinekan dengan buttercream. Kalau kek fruit flan tu, kalau orang tu buat buttercream, saya nak lah jawab dia. Dia tak berapa nak, orang kata kuranglah dah. Kalau macam saya, saya lebih suka fresh cream. Saya lebih suka fresh cream. Kalau kek-kek, kalau kek macam kek birthday, memang saya, memang overall saya pakai fully fresh cream. Kalau macam kek untuk hantaran, saya letak dalam fresh cream, luar buttercream. Okay? So, yang ni kita kata tengok. Walaupun nimbel kita ni pecah dah, tapi still boleh guna lagi. Guna je lah. Ha, nampak keluar lagi. Selagi dia keluar kosong tu, selagi dia keluar kosong ni, ha, kosong ni boleh guna. Tak ada masalah walaupun pecah pun. Gunalah. Guna saja. Okay? So, cara nak guna penimbel ni, nampak ni? Penimbel ni, you all jangan tekan kosong. Lepas tu, you all letak penimbel. Cari nahah, weh. Cari nahah. Cara dia, you all kena kosong. Tekan kosong sini. Okay, kosong, nampak kosong? Okay? Okay, nampak kosong. Kosong pula dah. You all tutup dulu. You all tutup dulu. Lepas tu, letak bowl ni. Letak bowl ni. Lepas tu, buka. Lepas tu, buka. Lepas tu, baru timbal. Pahal ke ni? Oh, sabarlah nak join. Nak join. Sabar juga. Sabar. Debain. Okay? Cara itu cara dia macam mana kita nak guna kita punya penimbang. Okay, so kita timbang dia. Sebab saya nak guna saiz 10. Saya guna lebih kurang 350. Kalau nak guna 300 gram, agak tak sesuai lah untuk saiz 10. Nanti dia kerja digendong. Jangan digendong. Kita tak boleh nak buat 3 tikat. Ha, 3 layer. 3 tikat lah. 3 layer. So, kita buat kata senang pakai 350 gram. Okay? Saya buat ni dulu lah. Lepas ni saya buat pergi pula. Sebab gambar semalam, Noris, tunjuklah macam mana nak buat kek coklat tu. Saya tak erti lah, Haa, mari kita tunjuk. Sebab bimbing-bimbing. Haa, faham? Okay, overhead tu orang kata, lega lah sikit. Debar tu, lega sikit. Thank you Kak Nori. Saya ikut cara Kak Nori buat sponge cake. Jadi molek. Makasih Kak. Ha. You all kena tetapkan. Yang mana yang nak buat bisnes, tetapkan saiz. Pastikan tetapkan saiz. Itu yang paling penting deh. Tolonglah. Saya minta kerjasama dekat you all. Tolong. Tetapkan saiz. Jangan ikut kepada customer. You all kena tetap saiz. Okay. Saya ada saiz ni je. Saiz. Contohlah saiz 7 dengan saiz 9. Tu je. Saiz lain tak ada. Faham tak? Itu yang paling penting. You all kena tetapkan. Kalau you all tak tetapkan, you all mulalah main cari saya. Saya ni berapa eh? Saya ni tahu tak? Saya tadi pening jadi. Jadi pening. Okay, so telur lebih kurang 6 biji. Pastikan telur kita gunakan saiz A dan B atau B. Saiz A dan B. Saiz A atau B. Semoleknya saiz A lah. Semoleknya saiz A. Bukan kata B tak boleh, boleh. Tapi saya macam saya suka pakai A. Sebab selamatlah kalau kita nak buat Hokkaido ke comel lah. Banyak jadi. Ha, gitu dek. Ha. Okay. Okay. Alright. So,
ajar pula. Haa, nak jekit pula pula. Akak, akak ambil Airis. Akak, akak whatsapp kau team saya. Akak whatsapp kau dekat team saya untuk jana pendapatan dengan saya. Akak whatsapp team saya, nanti team saya akan bantu akak prosedur dia macam mana. Sebab ada, apa tu, akak kena tahu macam mana cara untuk akak nak nak buat benda ni, baik tak? Macam Amy Damia, akak Amy Damia dia dah whatsapp dia, dia, bagi, dia tahu dah prosedur-prosedur dia. Akak whatsapp team saya untuk tahu prosedur dia macam mana deh. Ha, you all yang mana yang join saya punya PJJ boleh jana pendapatan sekali juga dengan saya, tak ada masalah. Saya bantu you all, insyaAllah Allah bantu saya juga, okay? Haa, ajar dulu tu dah. Okay. Nori, setiap kali tengoklah Nori mesti terbayang agak-agak kat tangga dapur Nori tu. Macam agak-agak santan gula merah. Mana? Agak-agak? Mana? Pelik-pelik lah Mumi. Payahlah. Tak ada. Aduh. Okay. Air kita buat 70. Kalau pastikan you all nak buat spa ni, okay, spa ni pastikan satu ni sebab satu. Maksud dia minyak pun kata ni saya masukkan lebih kurang 70. Minyak pun sama juga 70 juga. So minyak ni tepulah dekat you all. You all nak pakai minyak jago pun boleh, minyak masak benar kat dapur pun boleh, tepulang. Tapi sebaiknya pakai minyak jago lah. Pakai minyak jago. Kalau minyak masak pun boleh, bukan kata tak boleh. Cuma kolesterol dia lebih tinggi. Gitu je lah. Dia ada pro and con dia lah. Gitu deh. Bukan kata tak boleh, boleh. Alright, so kita putar dia. Nanti kita buat kita buat kek coklat lepas ni. Kek coklat kita buat dua loyang. Sebenarnya cepat masuk sikit. Lepas tu dia lepas ni kita nak dekor dia jadi tinggi sikit. Telur ni dia tak boleh duduk lama-lama. Maksud dia, you all untuk musela ni jangan beli terlalu banyak sangat. Kalau nak beli satu rak, okey lah. Satu rak. Kalau contohlah you all ada order banyak, tak apa. Tapi kalau order tu tak banyak, better jangan beli banyak. Sebab nanti telur kita akan jadi sejuk. Bila sejuk, dia akan jadi cair. Betul? So, cair dia akan efek kepada kita punya tekstur kek kita. Betul? Telur ni tak boleh. Dia tak boleh dia alah dengan cuaca. Terutamanya cuaca sejuk. Okey, sini kita ya. Air biasa, air biasa. Air baik sahaja. Okey, sebab apa air baik saya tak guna air masak? Sebab kita nak bakar. So, bila nak bakar, samalah juga. Samalah juga, Kak. Kalau akak kata, Noris, kenapa tak kita kena masuk dalam adunan ni? Kenapa tak pakai air masak? Kenapa pakai air baik? Yalah, Kak. Kita kena bakar kek. Bila bakar kek ni, kek panas. Serupa dengan kita masuk air lah. Gimana? Serupalah juga. Baiklah kita ambil air baik. Sebab kita nak bakar kek. Kalau macam untuk you all nak dekor kakek tu, memanglah kena air masuk. Sebab kita dah siap dah. Just untuk nak dekor je. Gitu. Baik. Okay. Yang ni saya pakai loyang saya 10 kek. Besar lah. Memang besar. Memang besar. Yes, 70 juga. Air 70, minyak 70 juga. Kalau air 60, minyak pun 60 juga. Satu nisbah satu. Tak boleh satu nisbah dua. Bila satu nisbah dua, jadi lagu lain lah tekstur adunan kek kita. Okay? Jangan lupa share saya punya lah. Jangan lupa share saya punya lah. Semoga bermanfaat. Semoga orang lain pun dapat manfaat juga. Putar kelajuan tinggi ke sederhana. Pastikan putar kelajuan yang tinggi. Semaksimum yang mungkin. Kalau you all punya mixer you all ada 3, speed 3, pakai speed 3. Kalau ada speed 5, pakai speed 5. Kalau ni, semaksimum yang mungkin. Sebab benda ni kita melibatkan telur. Telur dan tepung. So benda ni kita nak biar dia laju gitu. Laju. Okay?
Okey. Okey, so dia akan jadi kembang gini deh. Dia akan jadi kembang gini. Ah, nampak dia kembang gini. Ramai di kalangan kita bila dia nampak kembang gini, terus masuk minyak, terus bakar. Jangan deh adik kakak deh. Dia kena pastikan biar betul-betul likat baru kita apa tu masukkan minyak. Kalau dia kata nampak dia punya nampak dia kembang, tapi dia tak likat sepenuhnya. So jangan jangan bubuh lagi deh. Jangan letak lagi minyak. Sabar dulu deh. Pastikan dia likat betul-betul baru kita masukkan minyak. Sebab apa? Sebab kalau kita cair, kita nampak dah dia dekat likat kan. Nampak dah dia kembang tapi dia tak likat. So dia akan efek kepada kita punya adunan kita. Adunan kita akan jadi rendah dan dia akan sedikit mampat. Gitu. Akak nak join boleh klik link bawah deh. Siapa yang join saya punya promo PJJ untuk kali ni, saya bantu you all insyaAllah. So you dapat 50% saya punya promo untuk kali ni. Tapi hanya you all boleh grab time live saja. Habis live nih. Okay. Siapa yang terlepas untuk live untuk kali ni boleh boleh masuk join saya punya live untuk petang ni pun boleh. Pukul 5 petang. Sebab saya nak tunjuk dekat you all cara nak handle fresh cream. Dan insyaAllah kalau ada masa lebih saya nak dekor. Tengoklah sebiji ke dua biji kek. Tengoklah. Tengok kadar air eh. Petai nanti. Alright. Alright. So kita putar-putar dia sampailah dia kembang. Okey, ya adunan ni lah dia lama sikitlah sebab dia banyak. Dia banyak. So, dia lambat sikit. Dia berbanding dengan kalau kita letak 250 ke 300 gram. So, pastikan nampak dia dah pekat dah likat dah. Okey, bila dah pekat likat dah, kita slowkan speed kita dan masukkan minyak. Okey, bila masukkan minyak, you all kena slow, you all tutup dan pastikan medium speed. Lepas tu biar dia sekata molek gitu. Okay, that's all. Okay. Senang je. Benda senang je. Okay, so benda ni you all tak boleh. Aku nak berok pula dah. Gitu eh. Sudahlah. Buat dulu, siap dulu. Lepas tu nak pergi berok kau, gapo kau. Gila. Ok dulu senapa. Takut duk tanya-tanya lepas buat ni ke? Lepas siap ni nak berok. Tak dewa. You all tinggal segini jadi mendak. Bila mendak akan efek kepada adunan kek kita. So, you all kena pastikan biar orang kata bubuk letak dulu. Kalau kita punya oven kita, patut nak pergi berok kau, gilah. Gilah nak berok. Alright. Yang mana yang nak saya bantu you all, boleh klik link bawah. Saya bantu you all buat sampai jadi. Okay. Pakai overlay tak? Tak pakai. Okay, so you all ambil spatula. Ni spatula saya bagi free yang hari tu, okay? Yang mana yang dapat hand mixer, sabar eh. Sabar menanti nanti. InsyaAllah saya akan postkan out tu, benda tu. Sabar eh. Sabar lu sebab benda tu tak sampai lagi dekat tangan saya. Proses dia lambat jugalah. So sabar eh. Benda tu ada. You all jangan bimbang. Saya kalau saya nak bagi free, saya akan bagi free punya. Sabarlah. Tahu dah, orang yang sabar, orang yang tenang akan menang. So sabar. Benda gitu pun tak sabar, apa terus lagi lah nak buat bisnes. Okay, so kita kacau-kacau dia. Tengok ni, dia akan likat. Bila likat gini, okey lah. Tahu dah. Okay. So kita masukkan. Dia akan sedang molek lah sebab saya dah ukur, saya dah buat dah benda ni. You all just put it like this. Kalau nak buat besar gini lah ni, agak besar lah kalau orang yang baru belajar. So benda ni kalau nak buat besar gini pun boleh. Kalau nak dekor, aku agak suka sikit. Tapi boleh mencuba, tak ada masalah. Tak ada masalah. Sebab dia dah likat. Bila likat, dia tak nak tunggu slow je. Lepas tu, so cara dia kita kena. Tak, jangan betul eh. Kita punya lawyer ni, mahal pun tak apa. Puhati dia kata.
Tak pernah lagi lah pecah berderai. Tak ada. Okay, so di sini bila gini, so kita masukkan dekat kita punya oven kita. So kita masuk on ni lah. Masuk on ni pastikan kita punya apa tu, besi kita duduk bawah dan jangan sampai atas. Okay, so kita pastikan letak di center, tengah-tengah. Dan pastikan kita punya api atas bawah. Dan pastikan kita punya, kalau macam ni saya punya suhu dia 170. Saya buat 170 untuk zanussi ni. Dan yang ni saya tak kira pun masa. Saya tengok kepada kek saya masuk. Okay, so untuk yang ni pula, untuk yang ni kita buat dua. Benda ni tak payah basuh eh. Tak payah basuh. Sebab kita dah buat benda yang sama. So, tak payah basuh. Jimat air. Okay. Nak tanya Hokkaido pun pakai tepung spasmik ke? Tak pakai dah. Tepung, kalau Hokkaido kena pakai tepung. Sama ada you all nak pakai Royal Muffin Mix pun boleh. Nova pun boleh. Tepung Hokkaido pun boleh. Tapi, kalau macam saya, saya tak suka pakai tepung Hokkaido. Sebab tepung Hokkaido agak mahal. So, cara dia, you all pakai Nova ataupun tepung Royal Muffin Mix. Jangan tertukar tepung Muffin Mix. Lain deh. Royal Muffin Mix dengan tepung Muffin Mix tak sama deh. Tidak sama. Jangan tertukar benda tu. You all pergi kat kedai, you all tengok tepung Muffin Mix nak buat Hokkaido. Memang tak jadilah Hokkaido. Dia akan jadi, dia jadi muffin cake jadi. Muffin cake. Alright? Akak nak join, klik link bawah tu. Saya dah WhatsApp. Okay. Akak, kenapa kek saya buat rasa kesat? Macam kasar rasa bila makan. Tak lembut. Buat kek ke dia? Buat kek apa? Dia kena tengok juga kek apa. Untuk permulaan, better buat kek ni. Okay lah. Tak ada masalah. You all boleh combinekan dengan fresh cream. Betul, nanti saya nak tunjuk dekat you all. Macam mana nak handle fresh cream. Macam mana benda tu kita nak dekorkan untuk. Tengok lah. Kalau dash, biji ke 2 biji ke 3 biji, 4 biji. Sebab saya banyak ukur, okay. Lagi PKP lagi banyak. Masya Allah, Alhamdulillah, rezeki tu tidak salah alamat. Okay? Kak nak join juga PJJ Ekonomi? Boleh. Klik di bawah. Okay? Noris, apa beza gula halus dengan gula kastel? Gula halus lebih halus daripada gula kastel. Biasa gula halus, dia lagi mahal sedikit lah berbanding dengan gula kastel. Dan boleh guna mana-mana. Gula halus ke gula kastel ke, dia kata nak adik-beradik. Tapi adik-beradik pun, contohlah gula kastel tu dia gelap sikit. Gitulah. Gula halus tu dia putih sikit. Gitu. Dia kata biasa, kalau untuk nak lagi molek, pakai gula halus sebenarnya. Tapi gula halus, dia agak mahal dan payah sikit lah. Kalau macam kat kedai bahan kek, kebanyakan memang overall dia akan jual gula kastel. Nak jumpa gula halus pun agak kata jumpa pun jumpa. Tapi kebanyakan memang kedai bahan kek banyak jual gula kastel. Boleh nak guna gula halus. Tak ada masalah. Boleh. Dia lain gula halus, gula icing lain. Dia kata lagi, dia kata grade A lah kata. Gula kastel ni grade B lah gitu. Alright. Resepi ada. Orang tunjuk dah resepi ada. Aku nak beroyak lah tu. Tak kerti nak beroyak. Okay, so gini. Bila lagu ni, you all cuba betulkan kita punya parchment paper. Tak tahulah. Orang duduk ada resepi ada. Tak faham tu tak? Tak faham. Alright, yang ni kek besar ni. Memang puas hatilah untuk kek ni. Kalau yang mana yang newbie, boleh buat. Itu saiz 10, ni saya nak buat saiz 9. Tapi saiz 9 pun, saya buat 2. Sebab cepat masuk dan kita boleh dekorkan dia agak tinggi lah. Kita boleh foto dia, boleh buat 4 lapisan. Gitu. Pero. Saya, kalau saya, ikhlas saya royak. Saya tak tengok masa. Saya tengok pada kek. Itu saya. Tak cara lah sebab saya tahu oven saya dengan orang yang buat royak tu tak sama. So, saya kena berbandingkan dekat oven saya. So, saya tengok kepada oven saya lah. Gitu deh. Alright. Gula halus dengan gula icing pun lain kan? Lain. Gula icing lagi halus lagi. Tapi tidak recommended untuk nak buat kek lah.
Dia untuk nak buat kek, better pakai gula caster ataupun gula halus. Tapi kebanyakan orang pakai gula caster sebab gula halus dia lagi mahal. Gitu. Mahal. You all okay, jual mahal sikit kan? Mahalnya. Mulalah gundah gulana. Okay. Baru masuk kot tu yang tanya resepi. Norin, akak nak PJJ single tapi tak boleh nak BI sekarang. Kalau BI petah-petah sikit boleh ke harga sama kat ke? Akak kena WhatsApp tim saya bagi tahu dekat tim saya. Kata kita berkecek, berkira. WhatsApp tim saya deh. Tak ada masalah. Benda tu kata kita boleh ajah dia. InsyaAllah Allah kata saya pemudah kat urusan akak. InsyaAllah Allah pemudah kat urusan saya. So kita sama-sama bantu each other lah. Okay. Jangan dibimbang. Okay. Gula biasa kita blend sendiri boleh guna buat kek ke? Maaf bertanya. Saya tak recommendkan benda tu. Sebab benda tu bila you all blend, dia akan tak jadi gula custard. Dia akan jadi gula icing. So gula icing tidak recommended untuk nak buat kek. Kalau nak buat biskut, okey. Tak ada masalah kalau nak buat biskut. Tapi kalau nak buat kek, tidak recommended. Sebab kek dia punya formula dia kena pakai gula custard. Alright. Gula icing tu bolehlah untuk nak buat untuk topping cream cheese ke butter cream ke, itu pakai gula icing. Kalau nak pakai gula halus, gula custard pun tak recommended. Dia ada pro and con lah di situ. Okay. Kalau untuk saiz 9 berapa gram tepung dalam? Okay, yang ni saya nak buat untuk saiz 9, tapi untuk kali ni saya buat untuk 2 biji kek sebab saya nak benda ni nampak dia besar. Kalau semalam saya buat saiz 8 dan untuk hari ni saya buat saiz 9. Okay, untuk saiz 9 ni you all nak buat tinggi mana? Tinggi ni kau kek you all tinggi lagi kau. Kalau macam saya tak suka tinggi sangat. Kalau you all nak buat tinggi lagi boleh buat pakai 350. Kalau 400 tu terlampau tinggi sangat. 350. Tapi kalau untuk kali ni sebab saya nak asingkan, so saya buat lebih kurang 300 gram. Untuk biasa memang saya buat 300 gram untuk satu loyang. Tapi untuk kali ni saya buat 300 gram dengan pakai 2 loyang. So berbezanya ketinggian dia akan berbezalah sebab saya lapiskan satu lapisan lagi bermakna 4 lapisan. So dia akan jadi tinggi lagi lah. Itulah orang kata dia kena pandailah benda ni. Okay, so untuk nak buat untuk sebab untuk ni nak buat kek span coklat. So untuk kek span coklat, you all boleh buat 2 pilihan. Sama ada you all gunakan vanilla sponge milk pun boleh, ataupun you all pergi kat kedai bahan kek nak beli coklat sponge milk pun boleh. Tak ada masalah. 2 pilihan you all boleh pilih. Kalau you all nak benda tu save bajet, you all boleh beli satu je. Maksud dia you all tak payah beli coklat sponge milk, you all hanya beli vanilla sponge milk saja, tapi kena ada serbuk koko lah. Pasti kena ada serbuk koko. Okay? Serbuk koko. Okay? Kalau serbuk coklat lain. Dia lain, maksud dia serbuk coklat tu dia agak mahal sedikit. Boleh guna, tak ada masalah. Boleh guna, cuma harga dia tu lain. Harga dia tu lain lah. Dia agak mahal lah sikit tu. Okay? Nori boleh tanya, keramba seminggu simpan dalam peti cila boleh guna lagi tak? Saya nak buang, ada lebih buat kami lepas. Boleh, tak ada masalah. Nak lebih itu, boleh letak dalam freezer. Tak ada masalah. Letak molek, simpan molek lah. Jangan terdedah. Benda-benda ni, sama ada you all boleh letak feeling kau apa kau. Jangan terdedah dekat dalam peti. Sebab kita tak tahu. Sebab dalam rumah kita tu, bukan kita sore duduk, penghuni. Anak kita lah, suami kita lah. Jenis anak kita ni buka katuk. Benda tu pun akan efek tau dok. Kalau kita tu jenis suka terdedah. So, jangan terdedah reh. Apa-apa saja feeling kau, topping kau, jangan terdedah. Okey, pastikan kedap udara. Cikgu, pewarna tu cikgu beli kat kedai bakery sekali banyak je. Lepas tu transfer kat botol. No. Beli sikit-sikit je. Weh, beli banyak-banyak tu berapa tu weh? Sebab saya banyak. Saya ada juga yang gel, ada yang oil base. So, kalau beli banyak-banyak gitu, kos dia tinggi lah. Pergi kat kedai belilah satu, dua gitu je lah. Lepas tu pergi pula, beli pula. Lama-lama banyak lah. Gitu. Tak ada. Tak pernah transfer. Tak ada. Melainkan esen vanila. Esen vanila benar. Sebab saya beli sebotol besar gini dek. Esen vanila jolo. Sebab saya beli ni nampak vanila. Vanila saya beli botol besar gini. Okey, so tak boleh payah lah nampak vanila perisa.
Vanilla perisa. Ah, saya beli botol besar gini, so kena kena transfer kepada botol kecil lah. Senang untuk kita nak gunakan. Okay, so untuk saiz 9 ni, saya guna lebih kurang 300 gram lah. 300 gram sebab saya tak nak terlalu tinggi sangat. Okay, so kita guna lebih kurang 300 gram. Kita punya vanilla sponge milk. Kalau nak guna 350 pun boleh, tak ada masalah. Tapi kita akan jadi tinggi lah. Ah, gitu. Tak ada masalah. Okay, so ni kita masukkan sedikit serbuk koko. Tak perlu ayuk kan? Okay, lebih kurang dalam 2 sudu. Tengok juga kepada you all punya adunan you all. Kalau adunan you all 200 gram, tak reliable lah pakai 2 sudu tu. Sebab nanti kek kita akan jadi pahit. So benda ni, contohlah you all, saya nak pakai, you all tak nak pakai serbuk koko. Tapi you all nak pakai coklat imako pun boleh. Tapi yang paling penting, you all kena masukkan coklat imako ataupun coklat paste. Lepas tu campurkan sedikit pewarna koko. Sebab kalau you all letak coklat imako saja ataupun coklat paste, biasa imako lah ada kan, dia warna dia tu tak pure ataupun tak nampak macam coklat kan, dia warna light. So cara dia kena masukkan sedikit apa tu, sedikit pewarna koko. Okay, leh ni ha. Tepung tu homemade ke? Tak beli kat kedai je. Okay. Tepung tu boleh beli kat kedai bahagia sis. Semua kat kedai. Boleh dikatakan overall kedai bahagia ada juga. Lari, kalau sponge coklat moist tu boleh bakar juga ke? Sebab saya tersalah beli. Boleh. Tak ada masalah. Kau bagi. Okay. Thank you. Cikgu sudi jawab soalan saya. Saya baru tertengok video dalam YouTube. Saya nak cikgu lah ni. Bukannya. Tak ada lah, saya biasa-biasa je. Okay, so bila 300 gram, sebab tadi 350 gram, kita pakai 6 biji telur. Okay, tapi untuk kali ni, sebab kita guna 300 gram, so tak boleh pakai 6 biji telur. Kuantiti dia tak sama. So, kita kena letak dia bergantung kepada kuantiti yang kita gunakan. Okay, so tadi 350 gram, 6 biji telur. Dan ini adalah lebih 300 gram. So, kita kena kurangkan telur, bermakna 5 biji telur. Okay. Okay, telur tu kalau you all nak letak dalam peti, kalau macam saya kalau tain-tain tengoklah, tengok keadaan kek apa yang nak buat untuk kalau kita letak peti. Sebab fungsi untuk letak dalam peti telur kita tu untuk nak memudahkan. Maksud dia bila kita nak buat, contohlah nak buat Hokkaido ke, nak buat cotton cheese ke, nak buat Swiss roll ke, sebab benda tu melibatkan telur putih dan telur kuning. So bila kita letak dalam peti, dia agak keras sedikit, so akan tersenang. Menyenangkan bila kita nak buat pengasingan telur putih dan telur kuning. Itu fungsi dia. Dan kek kita kata sebenarnya kalau macam untuk biasa-biasa, better letak luar je lah. Tapi dalam tempoh yang singkat lah, jangan tempoh yang lama. Sebab telur ni tak boleh bertahan lama. Betul. Kalau dalam peti pun dia ada limit dia. Limit dia juga. Okay. Lah ni. Apa nasi ni? Apa nasi ni? Dah gini ya. Okay, so yang ni kita masukkan lebih kurang 60. So sama juga. Minyak pun sama juga. 60 juga. Okay, sama juga. Okay, so kita putar dia betul. Okay, kita putar dia sampailah dia kembang.
Okey, kita putar-putar dia sampailah dia kembang. So bila kembang gitu, bolehlah, okeylah. Dia kembang. Tapi apa Nori pakai? Tengok bergantung kepada cake juga. Bergantung kepada cake. Bergantung kepada cake. Kita kata cake apa yang kita gunakan? Cake apa yang kita buat? Untuk nak buat topping tu, untuk nak letakkan, nak combinekan dekat cake kita, kita kena tengok cake kita tu cake ke apa. Sebab dia tak boleh nak ikut-ikut buat kolsin dia tak boleh. Sebab apa? Sebab kombinasi kalau tak okey, tak ngam kayak gitu. Rasa dia tu memang tak ngam. Tapi kalau kombinasi yang okey, so benda tu akan ngam lah. Alright? Kalau guna mixer kena putar berapa lama? Sampai kembang sih. Sampai kembang. Ikutlah berapa lama pun, tapi pastikan sampai kembang. Kita putar dia sampailah kembang. Tak payah sebab dalam tu dah ada dah, siap dah. Tak payah gula tak payah sebab benda tu dah ada dah. So just beli je kat kedai, lepas tu putar lagu ni je. Tepung kek blue key. Tak payah tepung kek blue key gapolah tepung. Oh kata tepung goni je. Tak payah dok guna-guna hok lain lah. Hok ni orang guna. Orang guna kaedah je seni. Ha. Tahu dok. Spaket ni sesuai tak untuk buat kek cheese lele? Sesuai. Boleh. Kalau kita guna loyang saiz 15 atau 14, berapa gram tepung sis untuk buat kek dalam bekal SQ250? Boleh 350 gram pun boleh. Tak ada masalah. 350 atau 400. Bergantung kepada you all nak kek tu tinggi ke rendah. Saya sentiasa tanya, okay. Kalau you all nak buat kek tu, you all tu tinggi ke rendah? Ha? Kek you all tu nak buat tinggi ke rendah? Bergantung kepada you all nak buat tu. Tahu tak? Sebab benda tu sangat memainkan peranan. Kalau tidak, memang you all kata you all tak reti nak buat anggaran benda tu. Alright? Tak ada jerama-jerama. Ya kat kedai bahan kek tu kalau dia saya nak tepung sponge milk. Nanti you belilah tepung sponge milk, tepung premium biasa kalau selain ada sponge milk tu tu anak-anak dia lah juga. Sama juga. Esok vanilla tak payah letak. Tak payah letak. Sebab yang ini memang dia punya step-step dia. Tak perlu nak letak-letak dah. Okey, dia ada kata serta-serta kek yang kena letak. Terutamanya kalau kek tu melibatkan butter ataupun margarin kombinasi dengan gula custard, yes, memang kena letaklah sedikit esen vanila. Ataupun you all buat, contohlah you all buat telur dengan gula custard, yes, kena masukkan. Tapi kalau pengasingan telur putih dan telur kuning pun tak perlu nak masukkan esen vanila. Tak perlu. Alright. So kita putar dia, putar-putar sampailah dia kembang. Kembang tengok dia jadi warna ni dah. Dia jadi warna ni. Nampak? Dia jadi warna coklat gini. Okay, so dia dah kembang dah. Bila dah kembang dah, selurkan. So kita boleh masukkan lah minyak. Okay. Kita dah masukkan minyak. Then kita buat gelas sikit supaya dia punya sekatung molek. Alright, so. Boleh angkat.
Okey. Assalamualaikum. Kak Nari, Siti nak masuk BJJ. Boleh tak? Boleh. Okey, nak masuk anda. Boleh. Bersedia kau fizikal dan mental? Saya nak tanya you all. You all nak join saya punya kelas. Fizikal dan mental bersedia ke tak? Ha. Fizikal dan mental kena kuat deh. Kena kuat. Ha, nak belajar ni. Kena jadi orang yang macam orang babel tau tak? Babel tau tak? Babel ni orang kata buat bodoh gitu. Jadi tak ada perasaan tapi dia buat tindakan. Ha gitu kan. Ha. Okay, so kalau you nak buat letak coklat emako pun boleh. Pastikan masukkan warna-warna kokos sikit supaya warna dia jadi gini deh. So kita buat pengasingan. Yang ni you kena anggaran lah. Maksud dia you kena buat anggaran dia. Biar sama rata deh. Sama rata. Nak buat anggaran tu buat je lah. Maksud dia you try lah buat dulu. Dari contohlah. Dari yang ni. Okay. 300.5. Okay. Terang. Sebab benda ni kita tak terang, tak tahu. Tapi bila dah terang, kalau kita tahu. Okey. Nak buat satu pun boleh, tak ada masalah. Yang ni sebab kita nak biar benda ni jadi tinggi sedikit. So, kita boleh buat 4 lapisan lah. Jadilah. Benda sama, ya. You boleh buat pelbagai benda ni. Kalau you all nak buat, aku nak buat 300 gram, nak buat saya lapis. Boleh, tak ada masalah. Boleh. Okay, kita sedikit. Saya guna suhu 150 1 jam. Tapi kek dah hangus. Yang dalam masih cair lagi. Sebab apa? Sebab you all kena handle you all punya oven you all. Kalau tak kena handle, so tak jadi juga. Tak boleh. Kena pandai handle. Kalau tak pandai nak handle, memang tak jadi juga. Okey. Nori, maaf bertanya, kalau minyak biji matahari boleh tak? Boleh. Asalkan minyak. Minyak masak ke minyak jagung? Sebab apa? Dia kata antara perbezaan minyak jagung dengan minyak kata minyak masak ni, dia kelikate. Likat dia lain tahu tak? Macam saya ni saya pakai safflower seed juga ni, ha. Tahu tak? Dia punya kelikatan dia tidak sama dengan minyak masak. You all ambil. You all pergi beli kat kedai minyak. Harga pun lain dah. Ni 3 kilo ni harga dia 20 lebih dah tahu tak? 25, 26 ya. Tapi kalau you all beli minyak masak 3 kilo berapa? Bau berapa? Ya. Beza dah. Dia punya kelikatan tu. Tahu tak? Kualiti. Kita nak biar benda tu. Biar makan tu. Sebab apa? Sebab dia punya kata kolesterol lebih tinggi tau dong. Ha, sebab itulah saya kata buat benda tu minyak jagung. Ha. Jika nak buat kek cheese leleh perisa pandan pakai tepung spasmik perlu tambah perasa pandan dapat warna hijau ke? Yes. Sama juga, you all nak buat strawberry ke, you all nak buat cappuccino ke, you all nak buat mocha ke, you all nak buat orange ke, mango ke, apa saja, you all kena letak perasa. Tahu tak, letak perasa sikit, lepas tu pewarna sikit. Sebab perasa saja tidak cukup untuk nampak kek kita tu nampak menggiurkan. Betul tak? Kalau you all nak buat macam lat-lat gitu tak apa. Tapi kalau you all nak benda kek you all tu nampak menggiurkan. So, better kena pastikan. Orang kata letakkan pewarna dan perisa. Haa, gitu deh. Okay, so bila kek ni pak segi, kek saya nak masuk dah mentah dah. Kita pusingkan. Nampak? Haa. Pusingkan supaya kek kita ni masuk dengan sekata. Kek ni sangat mudah sebab kek ni dengan.
Kek ni sangat ringan. Tapi kalau you all, contohlah you all join saya punya PJJ Premium kata expert, you all dapat resepi-resepi yang premium, yang kata kek tu kek yang berat ke. So dia agak lambat masuk, so be careful benda tu. So cara you all nak handle you all punya kek you all kalau kek empat segi, pastikan you all kena pusingkan dia supaya kek kita tu masak dengan sekata. Bulat tak apa, tak pusing pun. Sebab dia perbezaan, dia lebar sedikit lah. Empat segi dia lebar sedikit berbanding dengan bulat. So cara dia kita kena pusingkan supaya kek kita tu masak dengan sekata. Dan cara lain adalah kita ambil kita punya lidi. Tapi lidi ni kek ada serta-serta kek tak boleh nak cocok dengan lidi. Terutamanya kek yang melibatkan putih telur dan kuning telur tak boleh nak cocok dengan lidi. Sebab dia soft dia tu, tekstur dia tak sama dengan kek yang macam kita buat gini lah. So cara dia you all boleh apa tu, kalau macam gini, kek gini you all boleh cocok dengan lidi. Nak tahu kek kita masuk ke dah. Okay, cocok-cocok dengan lidi. Kita dah masuk dah. Okay, sikit lagi. Sebab apa kita cocok-cocok dia? Sebab nak bagi nak tahu kek kita ni masuk ke dok, dan kita nak biar dalam dia tu waktu masuk tu dia akan masuk dengan cepat lah. Selain daripada tu juga kita boleh tahu kek kita ni masuk ke dok dengan dia punya rekahan di tepi-tepi, ataupun kita boleh sentuh dia tengah-tengah tu dia lembek ke dok. Kalau dia lembek lembek-lembek nyek-nyek gitu, bermakna kek kita tu tak masak lagi. So you all kena pastikan kek you all dalam keadaan get ready, ataupun kek you all lah kata cara you all manage you all punya suhu lah. Suhu sangat memainkan peranan sebab setiap oven dia berbeza suhu. Okay, tapi untuk kek normally 170 hingga 180. Tapi bergantung juga kepada kita punya oven kita. Alright. Sis, saya Miza dari Negeri Sembilan. Minat sangat tengok akak buat kek. Baru nak masuk PJJ tapi oven belum ada lagi. Lenore cadangkan oven berapa liter ya? Boleh oven berapa liter tu? Macam saya tak tengok duit liter. Saya je nak pada orang. Okay. Sebab saya pergi ke kedai, saya tengok, oish, ni boleh muat berapa loyal. Gitu. Saya tengok kepada berapa biji loyal saya boleh muat. Maksud dia kalau macam oven ni dia muat untuk 2 biji. So dia akan jimat lah. Biji mak masuk, itu yang paling penting. Jimat masuk. Kita tak nak buat kek ni narak aku sehari tumah buat kek, lepas tu tak buat gas sekarang. Masuk pun dok gapo tak boleh lah. Tahu dok. So benda ni biar kita buat, orang kata dalam setengah je ataupun tak sampai sejam benda ni siap dah. So benda ni orang kata kek ni sangat mudah tahu dok. Sangat senang, sangat simple. Saya itulah yang saya tengok. Kalau saya beli oven gitulah tengok. Saya tengok brand, lepas tu mana orang beli. You all kena banyak-banyak survey lah. Kena sentiasa kena survey. Okay. Kalau untuk kek setengah kilo berapa gram tepungnya ya? Kalau macam untuk saya tak buat benda tu. Dia tengok kepada jenis kek. Sebab kalau kek span ni bergantung kepada loyang, dia bukan bergantung pada gram. Orang ni orang kata setengah kilo berapa eh? Sekilo berapa eh? Sebab kek ni dia tak sama. Sebab kek, kalau macam kek span ni, dia ringan. So, bila ringan, dia tak boleh nak kira kilo-kilo gitu. Kalau macam saya ikut, saiz dan, hiasan dekor gitulah. Biasa kalau saiz lah, saiz loyang. Bergantung kepada saiz loyang. Gitu deh. Berat tu, lebih pun tak apa. Pero, alah kelebih tak apa. Lebih tak apa, tak menjadikan benda itu satu isu. Tak payah letak overlay kau. Kek saya tak ada letak overlay lah. Kecuali kalau coklat mousse tu pun ada tika-tika ingat boleh letak. Kalau tak ada. Gitu. Nak masuk kelas hati kena kering. Cikgu bekeh super nori baru sebab pendek. Contohlah, you all buat kek coklat amos kan. You all join saya punya ekonomi. So, you all boleh buat kek macam ni lah. Kek ni saya buat satu adunan ataupun 4 biji telur. You all dapat 2 biji kek ni lah. Sebab saya buat 2. Saya buat 2, so dapat 2 lah. Tapi dia rendah lah sikit. Tapi tak ada masalah. Tapi yang paling penting, bukan itu isunya. Isu dia adalah, ataupun yang saya nak tunjukkan, kek kita stay moist. Itu yang paling penting. Stay moist. Tahu tak? Mos lembut gila
gila bapak gila lah kak kata. Ha, gila bapak gila. Ha, kek kita kena pastikan kek kita tidak kering dan moist. Itu yang paling penting dan perlu tekankan. Kek kita kering sebab apa? Sebab mungkin kita punya adunan kita terkurang ke ataupun tak masukkan bahan-bahan yang lain. Contohlah susu ke. Sebab susu pun sangat memainkan peranan. Okey, kek kita sudah masak. Alright, kek kita sudah masak. Sekejap eh. Ah, nampak? Kek kita sudah masak. So, kita angkat dia. Kita angkatkan dia dan kita letakkan. Ah, kalau nak biarkan lagu ni pun boleh. Bukan kata tak boleh. Kalau macam saya, saya tak suka biarkan buat kerja separuh-separuh gitu tak kerja tak siap nama ya. Saya suka bukakan aham buka lepas tu letak atas papan kek tu. Okey. Okey, so kek kita jadilah. Dia akan jadi macam ini. Okey? Nampak? Kek kita dah masak dah ni. Kek kita dah masak lembut gila-gila bapak-bapak gila. Ha. Okey, so bila kita punya kek kita saiz 10, so kita kena kalau kita nak dekor lah dia. Kalau kita nak dekor pastikan dia kena 2 inci lebih lah. Kalau you nak dekor simple-simple. So sini saiz 12 lah sebab kek ni saiz 10, saiz 12 lah you. Bismillahirrahmanirrahim. Apa titik pun hadir. Sudah habis, sudah papan. Okey. So kita buat saiz 12. Nampak. Okey, kita masak dengan sempurna. So bolehlah. Orang kata jangan dekor lagi, jangan letakkan terdedah di bawah kipas. Tapi jauhkan sedikit di jauhkan dengan kipas sebab nanti kita punya kek kita akan jadi keras. Di atas dia akan jadi keras. Akan efek lah kita punya adunan kata tekstur kek kita. Okey. Kalau guna 2 biji loyang saya lapis boleh kan? Boleh. Tak ada masalah. Cuma dia jadi tinggi lah sikit. Akan kena panas je lah gitu. Tepung sponge meat tu tahan berapa lama bila simpan bekas kedap udara? Yang ni? Berbulan-bulan kak? Tak ada masalah. Berbulan-bulan. Tak ada masalah benda ni. Nak letak nak lama lagi letak empty kak? Kenapa you? Letak empty. Saya pula letak empty. Kalau untuk hak ni tak ada lah sebab saya sentiasa guna. Saya letak dulu aja. Tapi kalau jarang-jarang contohlah saya Royal Muffin Meat ke Nova ke okay. Benda tu saya letak dalam peti. Letak dalam peti sebab kita tak nak benda tu sebab mahal weh. Tepung Royal Muffin Meat pun agak mahal. Tepung Nova pun agak mahal. So cara dia kita letak dalam peti nanti nak guna okey lah. Dia tak ada tak kerah tak apa pun. Tak kerah. Ni tengok tepung. Tapi ni tepung saya tepung ni tepung Nova ke Royal Muffin eh. Tengok saya letak peti ni. Ni tepung Nova. Ni tepung Nova. Ni tepung Nova tengok. Letak empty. Letak empty. Faham? Ha. Okey lah. Tak ada masalah. You all nak tahan lama letak empty. Lepas tu Easter custard pun kena letak dalam peti juga deh. Sama juga letak dalam peti. Ha. Nampak? Letak dalam peti Easter custard. Ha. Apa lagi? Coklat. Letak empty kat satu. Letak. Sebab dia kalau coklat ni terutamanya saya dark coklat. Letak empty. Letak dalam peti. Nampak ni saya letak. Letak dalam peti. Ha. Letak dalam peti. Sebab benda ni coklat. Bila coklat kita terdedah dengan panas. Dia akan jadi lembek. So tak tamanya kalau dark coklat koin ni. Dia ke koin. So dia bila lembek dia akan lekat-lekat lagi tu. Tak ramai lah kita punya kemenjadian dia. So cara dia letakkan di dalam peti. Gitu. Nak apa lagi? Apa
beza hasil kek yang guna minyak dan yang guna butter cair? Tak ada beza ke apa? Rasa lebih lah. Sebab butter pun daripada minyak juga. Dia tak ada beza ke apa pun. Cuma mungkin dia akan jadi macam belemi lah sikit. Haa, gitu. Faham tak? Belemi sikit. Kalau kita guna butter ni. So, dia kata boleh je nak guna mana-mana pun. Tak masalah. Oven saya boleh masuk satu adonan. Boleh kak? Pakai saiz 9 je, pakai satu je. Tak ada masalah benda tu. No issue lah. No issue. Jangan jadikan itu satu issue lah. You all, oh saya tengok saya buat dua loyer, lepas tu, tak boleh saya oven satu je. Pakailah satu je. Saya nak tunjuk dekat you all, boleh buat benda ni, buat dua loyer. Faham tak? Sebab apa? Sebab kita memudahkan dan benda ni cepat masuk. Gitu. Okay? Tak boleh. Untuk bila melibatkan kata campur dengan minyak ni, tak boleh terdedah letak kat luar gitu. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Dia akan efek. Efek kepada kita punya adunan atau tekstur kita. Kek kita. Alright. Thank you Nori. Penerangan yang diberikan sangat jelas. Nori, yang Chan Nori tu boleh masuk dua loyang tu. Berapa liter tu? Berapa eh? Ingat tu. Aku ni saya royak tu. Berapa eh? Ingat tu. Sayur tu. Tu ambil sana lah. Tu berapa liter ni. Tahu tu. Sayur tu ambil sana. Kalau saya royak gitu pun, you apa eh? Sayur bagi saya ke? Liter-liter ni bagi saya. Tahulah. Saya nak issue pun benda tu. Tahu. Bak saya bagi saya, asal kau boleh muat 2 biji ataupun benda tu boleh masuk 4 biji kek tu. Dalam ni boleh masuk 4 biji. So benda tu memudahkan kerja saya. That's all. Itu je. 120 liter. Tak cara mana, tak ambil pot mana tu liter-liter tu. Asal kau kek aku masuk tu dah. Boleh masuk sekali aku 4 butir. Okeylah, 2 butir oh besar. Okeylah. Jima dah masuk. Assalamualaikum Nori. Apa kalau Kak Zura buat kek guna sponge milk selalu jadi macam batak? Kak tengok lah, follow je step saya. Adakah jadi batak lagi? Sebelum bakar kek sponge milk, perlu panaskan oven berapa minit? Akak punya oven akak berapa minit panas? Akak kena tahu akak punya oven akak tu berapa minit panas? Tak sama deh. Setiap oven tak sama. Macam oven saya ni milak ni 10 minit. 10 minit. Sampai 10 minit. 5 minit dah panas dah. Kalau Zanussi tu 20 minit barulah nak selu-selu panas. Dia lain. Tengok perbezaan kita punya oven kita. So akak kena tahu oven akak tu berapa minit panas. Saya dah WhatsApp Kak Nari nak beli oven nanti. Buat-buat untuk makan-makan di rumah dulu. Nanti baru nak mula niaga. Ada niat dah eh. Ada niat dah. Benda tu kalau sedap. Kalau ada permintaan orang yang bodoh lah tak ambil. Tahu dah. Tak wayaknya. Orang yang tak berapa lah titik je tak ambil order. Orang nak order. Orang nak order. Kita lagi pun kita duduk saja. Kita duduk saja rumah. Orang nak order kek. Kita tak ambil. Memang sajalah. Memang saja. Saja-saja. Kek kita nak masak dah. Okay. Okay, sebentar saja kek kita ni. Sebentar sahaja. Kelas saya tengok juga. Tengok kepada you all nak join yang mana. Ekonomi ke, premium ke, expert ke, single ke, yang mana. Untuk kali ni saya bagi kata ke semua 50%. So, pilihan terletak kepada you all. Sebab harga lain-lain. Harga lain-lain. Kalau macam single, 99 dan 50%, you okay ke diri lah berapa? So, half price. Okay. Macam semalam saya tunjuk dah cara pengiraan. So, saya note you all yang mana yang kira tu. Snap picture. Lepas tu, hantar dekat group deh. Akak hantar dekat group ekonomi. So, saya boleh tahulah betul ke dah you all buat. InsyaAllah, apa yang saya tahu, InsyaAllah saya akan share dekat you all lah. Okay. Sebab ramai sangat kesilapan you all semalam. Ramai. Saya tak tahulah you all jual lagu mana, tahu tak? Tak tahu you all jual macam mana. So, benda tu kita kena adjust dia. Adjust. Saya, salam Nori. Kalau kita bakar kek guna dua tingkat nak kena tukar, tak boleh kak. Dua tingkat tak boleh. Akak nak adjust. Kalau akak buat dua tingkat, bawah dia ni kalau melibatkan minyak ataupun
melibatkan putih telur dengan kuning telur, akak benda tu akan efek tau dok. Kek akan efek tau dok. So better akak kena buat dua gini, jangan buat satu-satu gitu tak boleh. Kalau kukuh lain, kukuh lain. Tapi kalau bakar akak kena selaraskan macam ni. Perok. Kena selaraskan macam ini. Ha, sebab kita nak bagi dia masuk dengan sekatok atas dia tu, bawah pun masuk sekatok. Kalau kita buat dua gitu, atas masuk, bawah tak masuk. Sebab atas tu terlindung dengan bawah. So, benda tu akan efek kepada tekstur kek kita. Kalau macam biskut lain, biskut boleh lah you all nak buat 10 tikar ke. Tak ada masalah. Ha, kek lain dek. Ha, kek lain. Okay, sebab itulah kenapa orang beli oven, dia beli panjang gitu. Dia mungkin beli tinggi gitu. Kalau kukusai memang tinggi gitu kek. Tapi kalau oven, orang beli panjang. Sebab apa? Sebab dia nak masuk sekata molek. Dia tak ada lah bertikat-tikat-tikat gitu. Nori nak tanya ke coklat mu saiz 9 yang nak simpan lama perlu jiru dengan topi pertama ke? Saya dah share dah akak. Akak tengok balik saya punya live boleh tak? Ataupun video dekat grup ekonomi. Tolonglah akak. Akak tengok benda tu. Akak tengok 2-3 kali. Benda tu. Masalah lah ni. You all tanya saya. You all join. You all tak tengok. Itu yang saya. Hai. You all join apa guna? Apa matlamat you all join saya punya PJJ? Tahu tak? Kalau you all nak belajar, of course you all cari benda tu. You all akan selidik benda tu. You all akan cari one by one. Ha. Tengok balik saya punya live. Tengok balik saya punya kata video-video. Banyak gila dah saya share dalam tu, tahu dah. Banyak sangat-sangat dah. Okey. Masuk dah. Habar. Okey, kek kita sudah masak. Okey, kita boleh angkatkan dia. Dia mentah je. Sebab apa? Sebab dia nipis. Dia nipis tapi jangan dibimbang. Kita ni boleh buat kata 4 layer. Boleh. Bukan kata tak boleh. Boleh. Nak dengan toksi lah. Nak dengan toksi sahaja. Okey. Jadilah kita. Okey ni saya. Kau nak habis tu. Tu dah habis tu. Gitu bet. Nampak? Dia akan masuk dengan sekata. Sama lah juga kalau you nak buat carrot ke, red velvet ke, buat macam ni lebih masuk dan cepat. Masuk cepat. Siap dah. Betah. Alhamdulillah. Tak makan lagi ni kenyang juga. So makan lagi. Sudah kenyang. Okay. So siap. Nampak? Mudah sangat tau dok. Mudah. Mesej umum je. Mudah. Nori pernah tak leh pakai guna buttercream light? Tak pernah. Saya pakai buttercream biasa je. Saya agak jarang tak kalau pakai buttercream ni. Saya agak jarang. Saya buttercream ni bukan kata you kena standby juga lah. Saya biasa kena ada sebab kita nak dekor kek macam-macam kek. Kek katung, kek macam-macam lah. Kek budak-budak ni dia suka warna-warna yang striking. So kena pakai buttercream juga. So saya pakai untuk nak buat dekor-dekor gitulah. Tapi kalau macam kek untuk letak atas par tu untuk nak buat hantaran, saya akan gunakan buttercream lah. Gitu. Letak luar naik lama-lama nak babuk. Saya nak lanjutkan biji ekonomi saya kalau dah nak tamat tempoh. Boleh lah. Lo ni lah. Sebab dia kata, tak tanya akak tu kenapa dia nak renew. Mesti ada sebab. Mesti ada sebab lah kenapa nak renew. Orang tak akan buat sesuatu tu kalau tak ada sebab. Kalau kelas saya ni, kalau saya buat ni, PJJ saya dah dekat. Orang kata,
Dah lama dah sebab saya online kau pun dah dekat 2 tahun dah. Satu hari berlepak ni 2 tahun dah saya online kan bisnes. So saya buat PJJ ni dah setahun lebih dah. Dah setahun lebih dah, banyak gila dah. Banyak dah. Kalau kat video ekonomi tu, ekonomi lah saya tu banyak-banyak sangat. Tahu dah, terlampau banyak. Macam-macam ada dah tu. Kalau tak saya nak ambil peluang memang saja. Memang saja. Instacast tak biasa je. Dia dia punya apa kata tepuk dia sama macam sama macam ni je. Apa tu tepung biasa je, cuma dia dia Insta tu dia dah bagi siap dah. Ready made dah. So dia orang kata tak perlu nak letak kata gula ke gapo ke, tak perlu. Ha. Tak perlu, cuma kita masukkan whipping cream je. Kalau tak nak masuk whipping cream pun boleh, tak ada masalah. Ha, whipping cream tu untuk nak bagi nampak kegebuan dan dia punya nampak cantik lah. Dia rasa dia lemak-lemak berkerim, dia suka iraman. Sebab itulah motif kenapa Easter custard tu kita campurkan dengan whipping cream. Kalau tak nak campurkan whipping cream, you nak campur dengan fresh cream pun boleh, tak ada masalah. Sebab whipping cream ni dia agak mahal lah sikit. Tapi untuk nak menyedapkan, better pakai whipping cream lah. Gitu. Kalau kek kukus berapa lama boleh tahan ya? Kalau letak dalam peti biasa, dalam seminggu dua minggu okey lagi. Tak ada masalah. Kalau letak dalam peti dalam freezer, berbulan-bulan. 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 Akak nak berapa bulan? Cikgu beli cila tu berapa RM? Saya dapat free. Orang bagi free. Orang bagi free, ambil jelah ke. Nori, saya simpan coklat berries tu dalam peti tapi dia peluh. Lepas tu bila double boiler tak jadi. Ada cara lain tak tak nak bagi peluh? Dia memang standard lagu tu lah. Tapi okey je, tak ada masalah. Okey je. Kenapa ada kek plus overlay lebih lembut ke? Bergantung juga sebab dia tengok kepada apa tu, macam mana cara ataupun dia punya bahan-bahan dia. Bahan-bahan dia. Macam saya dah cukup dah untuk bahan-bahan saya untuk nak melembutkan kek. Padai dah waktu. Tak perlu nak letak overlay dah. Tak perlu. Nak letak pun boleh. Buat apa kita letak? Bagi hok jadi dah. Tak payah dah lah. Jima dah. Situ kos. Gitu. Hey. Pas selepas keluar oven tak perlu hentak-hentak manja. Tak perlu hentak-hentak manja mengelakkan kek bantak tu. Alah, you all kena permula air tu. Kek you all tu. Bukan di akhir. Mula tu kena buat dah benda tu. Kalau akhir baru nak hentak, memek bantak lah orang kan. Orang ikut. Orang kata mula-mula dia nak buat dah kan. Alolah. Okay. Ada apa-apa lagi nak tanya? Yang mana yang nak saya bantu you all, boleh klik di bawah. You all dapat 50% saya punya promo untuk kali ni. So, kata peluang tu hanya datang, kata di depan mata. Kalau you all tak nak rebut, rupa, kata orang tu kufur nikmat. Kufur nikmat. Sebab kata ada depan-depan mata, tak nak rebut. Sajalah. Contohlah duit ada depan mata, tak saya rebut. Duit ada sejuta depan mata ni. Duit ada sejuta depan mata ni. Tak si. Aku tak si, tak si. Orang nak bagi. Tak si. Sajalah kata. Okey. Kalau nak buat coklat mousse satu adunan dan saya nak pakai loyal size 10. Sebab saya nak buat sebiji je. Masak berapa jam. Size milik pun standard dah kak. Size milik pun standard dah. Orang kata. Banyaknya. Nak join jugalah biar ekonomi. Okey, jap nak WhatsApp grup lari. Okey, so kalau ada katalah you all buat kek kan. Contohlah you all buat kek, pastikan. Jap, kek ke pagi eh? Ada lagi kek ni. Betagi lah. Abillah kita buat ulut sambung pula. Gitu. Okey, so kek you all dah masuk dah. You all kena pastikan buka dia dah. Sebab kek kita, sebab kita punya oven kita, dia nak biar dia keluar lawak tu. Baik tak? Kita nak benda tu biar keluar dia. So, kena pulas dia habis. Masa dia kena pulas sampai habis. Dan buka dia dan pastikan tutup kita punya plug. Allah, ini pula dia. Tinggi, baik. Okay, tutup dan tariknya. Okay. Tutup dan tarik.
pastikan yang mana beli oven tu pastikan kena tukar plug dia deh. Kalau oven you all kena pastikan, you all kena tengok deh. Dia ada oven tu guna overall ataupun 100% guna apa tu kena guna elektrik pun ada ataupun ada yang oven guna elektrik dan gas pun ada. Okay, you all boleh pilih mana-mana. Kalau contohlah you all guna 100% apa tu elektrik, so benda tu akan naiklah elektrik. Ah gitu. Dia ada pro and con lah. Kalau you all beli macam contohlah macam ni saya dapat sebab ni hak milik kerajaan. So saya dapat free lah. Saya dapat free goni apa tu? Ni sebab saya tak gunanya sebabnya terlampau besar sangat. So kalau macam order banyak-banyak saya gunalah macam tayar raya ke saya gunalah. Tapi kalau tayar biasa-biasa ni cukuplah untuk saya guna dua ini sahaja. Samalah juga macam mixer. Mixer ni besar sangat gedabok. Kalau mixer ni boleh muat lebih kurang 2 atau 3 kilo gandum. So tak padahlah untuk saya buat peh dok. Sebab saya kata order-order kata ada limit dia jugalah. Kalau dua nak ke 2 3 kilo gandum tu, orang kata benda tu banyak peh dok banyak. Saya ada limit dia lah setiap hari. Tak naraklah kita, tenaga kita pun orang kata ada limit juga. Ah gitu. So benda ni kita simpanlah untuk jangka masa panjang. Sama juga chiller, okey. Chiller ni saya dapat free juga. Aku nak promote juga ni. Saya dapat free juga. Free bagi free. Kajian nak bagi. Ambil jelah. Tu saya kata orang nak bagi, ambil jelah susah apanya. Ha, jangan menolak kata rezeki tu. Rezeki tu tidak salah alamat. Rezeki tu depan mata. So you all tolak memang sajalah. Peluang tu tak datang banyak kali. Kalau you all tolak benda tu, you all rasa benda tu datang kah? Rezeki tu kalau kita tolak, you all rasa Allah nak bagi balik kah? Takkelah sebab kita tolak. Kita tolak benda tu. Ha, beh. Ni kita nak buat kek kita. Ha, bila ni? Baiklah. Ha, weh lembut gila-gila bapaklah. Kalau you all yang mana yang join saya punya ekonomi, pastikan buat kek selembut macam ini ya. Lembut gila-gila bapak ni. Ha. Lembut sangat-sangat. Okey. Kalau beli oven buat kat rumah je, kena tukar ke? Oh, yes. Dia kena ibu dia tu, dia kena tukar ibu dia. Ni you all kena kena tanya orang yang buat wiring lah. Sebab dia lebih pro dan lebih arif. You all kalau pakai oven yang lebih besar, better tukar. Takut nanti dia shock. Dia shock leh. Bobo lah. Dia nak pergi makan pula. Lapan. Okay. Alright, so siapa yang nak saya bantu you all, boleh klik di bawah, saya bantu you all buat sampai jadi. Okay, cantik dapur dah bersih, kemas. Yelah, of course. You all tengok saya punya deh. Cara kerja saya punya deh. Kata, kita bukan tunjuk di, kata nak riak, nak takbo. Tapi inilah realitinya. Inilah dapur saya. Saya tidak akan biarkan bersepah dan lesing. Tak ada deh. Tidak ada. Itu bukan saya deh. So kalau macam saya habis dah kerja, saya akan pastikan benda ni clear, memang tidak ada di sisting. Tak ada. Clear. Pastikan clear semua. Okey. So baru kita rehat gitulah. Alright. Betul Noris, memang lembut gila kek coklat amoys. You all jangan percaya saya, tetapi buat je. InsyaAllah benda tu you all yang dapat. Bukan saya dapat, you all yang dapat. Yang mana yang belum try, memang you all kena sekarang ni, memang wajib kena terah. Terahlah, bagi dekat anak rasa. Ya Allah, anak akan kata. Pasti punya. You all pertama kali, yang mana yang buat memang dengar ni. Pertama kali yang buat tu, you all bagi anak rasa, you all tolong record. Itu adalah yang pertama you all buat kek dan you all bagi anak rasa, suami rasa, tolong record. Sebab itu momen terindah yang you all tak pernah buat sebelum ni. Buat kek tak jadi, tiba-tiba buat kek jadi. Tolong record momen indah tu. Sebab momen tu tidak akan, kata benda tu akan you all kenang sampai bila-bila. Macam mana you all bermulanya benda tu. Behero. Ha. Orang kata record lah. Record bagi ke anak tu record. Okay record. Ni kek ibu buat ni. Okay. Makan terang makan. Record. Perang. Seronoknya kak dapat free. Bagaimana nak apply?
orang nak bagi. Saya sentiasa kata sekarang ni pun saya sentiasa aktif lah. Sentiasa aktif setiap bulan. Memang saya sentiasa berhubung dengan pegawai-pegawai yang handle bahagian benda ni. Sebab apa? Sebab kata bukan nak mendapatkan lagi kata benda-benda free. No. Ada lagi lah benda something mungkin dari segi kursus ke, dari segi apa yang boleh kerajaan bagi dekat kita yang buat secara homemade ni. Pero dari segi mungkin dari segi penyelidikan, dari segi something yang kita tak pernah kata berimajinasi kita dapat benda tu, pero so benda tu kita kena sentiasalah sentiasa bergaul dengan pegawai-pegawai, pero kena sentiasalah berhubung dengan kerajaan negeri, lepas tu farma, madi, pertanian, apa semualah gitu. Okey, bila nak lah topik atas kit, lepas tu saya nak belajar sekali pasal kereta kit, tak pernah tahu. Dalam complete kat dalam saya punya ekonomi, complete dalam tu. Akak tengok je dalam tu complete kat. InsyaAllah bermanfaat dekat akak dan bermanfaat dekat orang lain yang join, yang komit, yang nak saya bantu you all. InsyaAllah kata benda tu saya yang hasilkan dan saya tahulah keberhasilan dia tu macam mana. Alright. Bila anak rasa saya buat resepi nori tak nak makan kek coklat orang lain. Saya okey. Ini pengalaman saya. Kata ada ramai jugalah customer yang order kek coklat mos. Bila dia tahu kek coklat mos ni lain daripada lain. So bila dia bawa we ke anak dia makan, anak dia akan nak makan yang ni, dia nak makan. Kalau boleh nak makan dia sebiji. Tak usah bagi ke orang lain. Pero ha, so bila ada ada sekali tu customer tu dia bagi tahu dekat saya, dia bagi tahu dia order tempat orang lain. Dia order kek coklat amoy gini juga. Cuma rasa, sebab tu saya kata air tangan memainkan peranan. So cuma rasa dia berlainan. Bila rasa berlainan, kata anak dia tak nak makan. Anak dia kata, "Ni ibu beli mana? Ibu bukan beli tempat yang biasa ke?" Sampai anak dia kata lagu tu, budak ni dia tidak akan menipu. Tahu tak? Sampai kanak-kanak tu, anak dia kata lagu tu. Anak dia kata, "Ni ibu beli kat mana ni? Ibu bukan beli tempat yang biasa ke?" Sampai dia kata lagu tu, lepas tu ibu dia macam tersentak, tahu tak? Dia nak kata, kalau dia kata, "Dok lah mungkin," memang confirm dia tak makan ke? Lepas tu, tempat yang biasalah, ibu dia kata. Tempat yang biasalah. Lepas tu dia kata, "Ibu tipu. Ibu tipu. Sebab tak rasa dia lain." Betul ke tak? Ibu tipu, ibu beli tempat lain. Ni kek ni ibu bukan beli tempat yang biasa ibu beli. Betul ke tak? Anak dia tu baru tak silap saya umur 5 tahun dah tahu. Anak dia. Tahu tak? Sampai lagu tu sekali, anak dia kata, "Ibu tipu. Ibu tipu, ibu beli tempat lain." Sebab yang biasa memang bukan lagu ni. Anak dia boleh kata lagu tu. Lepas tu dia, barulah ibu dia kata, ibu beli tempat kawan ibu yang lain. Kenapa ibu tak beli tempat yang tu? Ibu beli yang tu, lepas pada tu barulah ibu dia beli situ, baru dia makan. Hak tu dia tak makan langsung. Tahu tak? Itulah pengalaman saya dapat customer. Customer kata benda tu, kata moment-moment tu, bukan orang lain yang rasa, kita yang rasa. Sebab itulah saya sentiasa nak improve dia. Saya sentiasa nak buat benda tu, biar benda apa yang kita hasilkan yang terbaik. Dan kek kita pastilah most dan menepati cita rasa, terutamanya anak-anak kita. Okay? Siap semua kek kau tak siap lagi kak? Tak siap lagi? Lihatlah. Dia kepala otak ni. Lihat dulu, makan dulu, tambah tenaga dulu, baru sambung mula. Gitulah. Sambunglah saya siap kek ke buat kek. Saya dapur mesti kemas. Yes. Alright. Saya setengah dah. Hebat resepi kek coklat binari ni. Rugi you all tak join PJJ Rory ni. Terpulang dekat you all. Itu pengalaman saya. Macam mana saya handle saya punya customer. Macam mana customer saya bagi tahu anak dia. Ibu tipu. Ibu tipu. Kek ni. Ibu tipu. Ibu tipu. Sebenarnya bukan ibu order tempat yang sama. Ibu order tempat lain ke. Sampai macam tu sekali. Tahu tak? Anak-anak ni bila dia rasa, bila sebelum ni dia makan sedap, tiba-tiba dia makan
Eh, buat apa lain? Lain sikit je. Mungkin dia punya sebut koko ke apa, kita tak tahu. Okey. Ha, so benda ni, dia kata dekat mak dia, ibu tipu. Macam mana perasaan you all kalau anak tu kata, ibu tipu? Sedangkan kita nak ajar anak kita jangan menipu, tapi kita sendiri tipu anak kita. Fikir sendirilah. Ah, fikir sendiri. Kita nak ajar anak kita jangan menipu, tapi kita sendiri orang kata tipu anak kita. Ha, faham tak? So, orang kata buat tu biar ikhlas, buat tu biar menepati cita rasa anak-anak terutamanya dan suami kita. Itu yang paling penting. Ah, momen yang paling simpan di sudut paling dalam. Yes, itulah yang siapa saya deep. Ya Allah. Patutlah Allah letak aku buat kek ni, buat bisnes ni sebab aku nak bantu orang, nak hasilkan. Orang kata benda ni biar menepati cita rasa anak-anak, biar benda tu biar ada kata ada at least tak ada lah benda-benda orang kata yang kita boleh bagi untuk kita nak melangkah satu kaki nak masuk syurga. Tapi benda-benda ni lah yang kita boleh bawa benda ni untuk kita nak benda ni orang kata nak masuk ke alam sana. Ah gitu. Okey. So okeylah, saya nak undur diri dulu. Terima kasih. Aduh, aku siap begini lagi. Okey. Terima kasih yang mana yang join saya punya live, yang like, yang komen, yang share. Terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa live dengan saya petang nanti. Saya nak tunjuk dekat you all macam mana cara nak handle fresh cream dan macam mana kita nak combinekan untuk kita nak dekorkan kek kita supaya kek kita lebih menarik, kek kita lebih sedap dan yang paling penting tidak muak. Itu yang paling penting. Alright. Udah pergi makan hari nanti perut masuk angin. Saya dah biasa dah kak. Saya dah biasa dah. Saya dah biasa dah tak makan satu hari. Itu biasa. Itu biasalah. Orang kata saya dah kali dah orang kata. Sebab saya orang kata pergi belajar pun saya tak makan. Petik baru saya makan. Baik biasa. Sebab itulah kalau macam tak makan pun sikit-sikit. Itu biasalah. Sudah biasa. Alright, so okeylah kita jumpa lagi petang nanti pukul 5 petang. Banyak benda yang saya akan share dekat you all. Alright, so kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.